Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan calon daripada 8 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Rakyat bagi bahagian pilihan raya Parlimen P132 Port Dickson. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Pertama, Lau Sek Yan, masa 9.02 minit pagi, bebas. Yang kedua, Muhammad Isa bin Abdul Samad, 9.03 minit pagi, bebas. Yang ketiga, Muhammad Nazari bin Mokhtar, 9.04 minit pagi, parti PAS. Yang keempat, Chan Keng Leong, masa 9.04 minit pagi, bebas. Yang kelima, Kan Chi Yuan, 9.06 minit pagi, bebas. Yang keenam, Anwar bin Ibrahim, 9.11 pagi, Pakatan Harapan. Yang ketujuh, Muhammad Saiful Buhari bin Azlan, 9.16 pagi, bebas. Dan yang terakhir, Rajendra anak lelaki Ammasami, 9.59 pagi, bebas. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan calon dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati terdapat satu calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam pilihan raya Parlimen P132 Port Dickson adalah seperti berikut. Yang pertama, Anwar Ibrahim, Pakatan Harapan. Yang kedua, Lau Sek Yan, bebas. Yang ketiga, Saiful Bukhari Azlan, bebas. Yang keempat, Lieutenant Kenal Besara Haji Nazari, PAS. Yang kelima, Tan Sri Muhammad Isa bin Abdul Samad, bebas. Yang keenam, Stevie Chan, bebas. Yang ketujuh, Kan Chi Yuan, bebas. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 9 Oktober 2018 dan hari mengundi pada 13 Oktober 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di Borang 8, notis pilihan raya yang dipertandingkan, yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turunkan ini, bang.